Hei, lewat sampai di kelong tidur. Belum kumpta, nampak tidak kan mana? Kau nak mentah, ya di parti jono. Yang pedak nak mentah-mentah, salah. Hei! Sumpah kedrok ni, tusin kemau. Tu rasa sakit je lah. Oh. Apa sih? Apa tu? Lu puas kawan dek you lah yang minta. Abang Mar, orang dan. Ya, lelek-lelek mah. Apa yang mat? Kimar dang dan. Oi bos dang dan. Kimar lapoi. Kimarim ndap kam kloi no. Yo bos. De iplet engi kidang 1M bisa. Me ha hu siar ba. Me ha ba kli hi. Ya la de. Isutu kilik nyok. Oke bos. Utu have utu skill ye le. Ap on de shop bule shwa ne. Wow. Boleh hab lek gune. Dang don ti dak iwe gilan. Boleh pino marwe yang. Eh, tu bos ni yo. Kana kamar mar lut kam kloi ba barim dak sa kana bat mai. Ani kut bicar le. Katanya. Ke sasor tu flip tip dak wat amat lagi. Balik sasor mun cu. Dok. Okey. Tu bakir drop ni tu sen kan mau tu rasa sakit ni dah lah apa sih mat ya tap dah duk pasal pil lah ngarang dek nak lek tinggal sedek mah tangiat hey mentang ala duk ya para jonga mentang memelak nak ti jonga hey lewat pengwit di kelong ti duk lem kumta yang pedak keteng ini. Kau nak mentah. Ya di parti jombe. Yang pedak nak mentah-mentah ini salah. Hei. Kerana aduk kerana. Eh, hep sister lah tandar. Nilai nak kena. Buk suah. Bak berikut. Ya, jak ayo kena. Ya, lepet jak ayo. Ah, ni lemon sah. Ya, ranak siing ya. Ya, ya. Ya. Ni lah je yo ni buat lah masa jur kena kat ni. Ani go sus palat na. Duka dekat nemo jing imbrim.